Tak apa, tak apa. Ah, try, try, try. Ni apa ni? Ni macam chicken salai. Jangan letak dekat dia. Dia nak letak je, letak je. Jangan takut, jangan takut dia ambil. Jangan takut dia ambil, rasa gigi sikit je. Dia tak gigit mah, dia tak gigit. Dia dia terkejut. Good girl. Good girl. Ambil yang panjang sikit. Apalah. Dia pun takut. Ha, pasta, pasta. Bagi dekat mak. Mak macam ni. Mak kat sini. Mak letak kat sini. Biar dia main kat mak. Ha. Mi nak ni? Tanya, mi nak ni? Nak ni? Mi nak. Okay. Sikit je bagi. Ha, okay. Ha. Cikit, cikit. Tu. Yang panjang ya. Pendek, pendek. Wama, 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 cik panjang. Aduh lah. Panjang. Nak kena apa buat?